pembawaan seperti ini, barat pemberian dadah, ini adalah kerana ia menimbulkan satu kebiasaan, satu ketagihan dengan pemberian berasaskan naungan daripada mereka yang berkuasa. Patronage by the hand that feeds, yang akan membantutkan dan meracuni si penagih. Dengan itu, maka wujudlah sistem elitisme dan kroniisme yang didorong dan disokong baik oleh mereka yang berketagihkan perlindungan dan naungan maupun mereka yang ingin memberi perlindungan dan naungan supaya terus memegang teraju kuasa. It is a vicious circle. One feeds the other. Maka apa saja yang dilakukan untuk kononnya memelihara dan melaksanakan pendekatan ketuanan Melayu ini menjaga periuk nasi si pemberi dan juga si penagih, ia semuanya sekarang dapat dihalalkan dan dapat diterima pakai walaupun ianya sebenarnya sebuah perbuatan yang salah, yang dikeji. Dan bersabit dengan itu, maka besarlah kemungkinan akan porak-perandalah negara kita dengan tumbuhnya dan berleluasanya simptom-simptom yang saya sebutkan tadi, seperti corruption, cronyism, lack of independence of the judiciary, racial and religious intolerance, disharmony, draconian and repressive laws dan sebagainya. Semuanya kita dapat sabitkan dengan kesongsangan ini. Ketidaksamarataan di dalam masyarakat, kelemahan dan melemahkan lagi masyarakat Melayu dan melemahkan institusi-institusi negara. Ini semua salah, saudara-saudari. Salah bukan saja dari hukum manusia, tapi salah juga dari hukum agama. Now, if all of this were to have delivered to the Malays' riches and successes, then perhaps even though it remains wrongful and sinful, there would be some justification. But look carefully and you will see that's not the case. In fact, these warped values have promoted a sense of shallow materialism, sense of expedience. Let's do things the fastest way in order to get as much money as possible. And this has driven a divide between the rich and poor in Malay society to new heights. It has created a void in the sense of real compassion for those that have nots, or the have-nots. Orang kata untuk mereka-mereka yang terpinggir. The same is true for Malaysians in general, yang betul-betul menerima manfaat berasaskan pendekatan sebegini. Sebenarnya satu kumpulan kecil orang Melayu dan orang bukan Melayu yang membentuk apa yang disebutkan kaum elitis dalam masyarakat Malaysia. Sementara orang lain sebenarnya tersisir daripada menerima nikmat yang benar wajar. Dan penyongsangan ini menimbulkan kekeliruan dan kebingungan di kalangan anak-anak muda orang Melayu dan orang bukan Melayu, sehingga kan membantut pembangunan insan dan rohaniah mereka untuk betul-betul berjaya dan memenuhi potensi mereka. Apa yang betul, apa yang salah? Kepimpinan melalui teladan, tapi pemimpin berlaku sebegini yang kurang elok, yang sesiapa pun tahu agaknya geleding, orang kata. Jadi dia orang pun tak tahu. Siapa yang ada anak remaja lah macam kami ni, dia fahamlah betapa keliru mereka disebabkan pendekatan ini. Ini cukup berbahaya kerana ini merupakan the future of our country, the future of our masyarakat. Jadi kita kesiankan mereka dan kita risau untuk masyarakat kita dan masyarakat Malaysia amnya. Dan apa pula rasa orang-orang yang bukan Melayu?
Sanggup kita tengok mereka ni bertungkus lumus bekerja membayar sebahagian besar dari cukai yang dipungut di Malaysia untuk membiayai ketagihan ini. Mana kita nak letak muka? Tak malu ke kita? Dan sudah tentunya kerumitan menjana satu pegangan hidup yang dapat diterima pakai oleh semua orang Malaysia untuk melahirkan bangsa Malaysia dirumitkan lagi berkali-kali ganda dengan adanya penerapan atau penindasan atau hempitan ideologi ini ke atas nilai budaya Melayu. Jadi, susah kita nak bentuk bangsa Malaysia. Mungkin tidak akan terjadi. Biar saya berterus terang, saudara-saudari, kita mesti balik kepada pangkal jalan dan nilai-nilai yang asal, berasaskan budaya dan agama kita. Kita perlu tolak pendekatan ketuanan Melayu, Malay dominan, Malay hegemony yang menyongsangkan, menghempit, menindas nilai-nilai kita sehingga kan dapat menghalalkan sesuatu yang haram. Islam itu mengajar yang Allah tidak membezakan di antara kaum dan tidak ada mana-mana kaum ataupun individu yang mempunyai hak mutlak atas mana-mana harta ke tanah ke. Ini sindrom Fir'aun. Takkan kita pula nak jadi macam Fir'aun? Kita pula nak pandai-pandai menolak ajaran Islam. Dan segala-galanya yang salah itu dihalalkan atau ditolak ke tepi. Perbuatan ini merupakan satu pecah amanah, satu pencurian, a crime against society, and a curse will be on us all, whether in our lives or in the hereafter, if we participate in this, or if we do not do what is necessary to break this, to correct this. Bukan bermakna saya mengatakan bahawa segala yang kerajaan buat itu salah ataupun segala yang disebutkan dan dilakukan oleh pihak pembangkang itu betul. Ini bukan masalah parti. Ini bukan masalah kerajaan dan pembangkang. Ini adalah isu satu golongan orang-orang kita sendiri, tak kira dalam parti UMNO, parti PAS, parti keadilan dan sebagainya, yang mengambil satu pendekatan yang ekstrim. Dan dengan pendekatan tersebut, mereka dapat mempengaruhi dasar-dasar dan pemilihan pemimpin-pemimpin sehinggakan simptom-simptom yang saya sebutkan tadi timbul disebabkan gejala pendekatan tersebut. Ini satu titik permulaan. Dan apabila kita lakukan sesuatu berlandaskan nilai-nilai yang murni dan yang mulia, tanpa penyongsangan, insya-Allah ia akan dapat restu dan berkat. Dan perbuatan yang direstui dan yang diberkati akan lama-kelamaan menjana kejayaan dan keuntungan yang betul, yang lurus, yang dapat dipertahankan. Memang banyak lagi masalah yang perlu kita tangani. Tetapi kita mesti cuba mencari penyelesaian berdasarkan lunas-lunas dan nilai-nilai luhur. Sekiranya kita buat begitu, sudah tentunya kita akan berkemungkinan untuk mencapai dan mengecapi apa yang dicari. Sesungguhnya Allah akan menolong mereka yang menolong diri mereka sendiri dengan perbuatan, dengan amalan dan tingkah laku yang dituntut. Jadi saya menjemput saudara-saudari untuk memainkan peranan masing-masing untuk menghidupkan pergerakan ini. Jadilah ahli aktif dalam Facebook group Tabung Idea Mengukuh Martabat Melayu dan sumbangkanlah idea dan komen-komen anda ke dalam dana ini dan luangkanlah masa dan tenaga sekiranya yang ada untuk kita sama-sama menjayakan dan mempromosikan pergerakan ini. Sekian, wassalam.